Rentang kemanasan dia lagi buat sarang, buat berlindung. Makan buah enak.
Lagi makan pucuk daun. Orang utan lagi makan buah aren. Dia nak buat dia juga main kejap air. Ni. Dia dah ni ni. Dia tu kampung. Yang apa kampung? Okey. Lagi buat sarang. Dia buklah binat dia ni. Plan ni. Kampung ni sama yang kampung Botik no ah, kalau murah mah mampu ah. Mungkin. Ya, eh apa dah? Lah, dah ni eh tu dulu baru orang kan eh. Itu dia tak ada lah, ni eh apa dah. Tapi barang pura nah. Dah buka je balik. Ini kaki. Hmm? Ini kaki. Kaki yang ni di lompong. Yang kaki yang nak hubung. Tak jaga yang nak kaya bubu di. Kurang penuh ni boleh. Ini ada suruh nak jaga. Mengat ibu yang nak mentai. Nak kaya ibu di dua rati dua lah. Lagi. Yep. Yeah.
Sao bị sao nè? Mua cái ra được. Pi tham nhờ mi ra lòng pi hay thử thảo bên này gọng bố. Như cái bên này. Mi mua ơi. Nó trở cổ mà lại ừ nhỉ. Nó trở cổ mà làm nữa bỏ. Hay là còn chuyện cái thật quyền để cổ đó. Nga nữa đó. Thế mà làm bữa trở cổ mà thì thứ không trong bao vây.